minister of primary and secondary education of indonesia Terima kasih, saya ucapkan. atas kesempatan menyampaikan pernyataan. Bahasa Indonesia dah jadi bahasa rasmi ke-10 UNESCO. Kenapa bukan bahasa Malaysia? Antaranya rakyat Malaysia sendiri yang tidak mengutamakan penggunaan bahasa Melayu. Nah, kan? Kami bertutur bahasa Indonesia, Pak. Mana ada bahasa Indonesia? Bisa, bahasa Cina Hari ini nampak betul, kalau betul orang betul. yang menentang I, bahasa Malaysia betul, di menentang. menentang. Saya ah, tak kita menentang. rakyat menghormati bahasa Malaysia. Sepatutnya kita jadi rakyat Malaysia. Kati, kati baru cintakan berita. negara ini. Setelah bahasa Indonesia resmi ditetapkan sebagai salah satu dari 10 bahasa resmi UNESCO dua tahun lalu, kini bahasa Indonesia kembali mencatat sejarah. Untuk pertama kalinya, bahasa Indonesia digunakan secara resmi sebagai bahasa kerja dalam sidang umum UNESCO. Momen bersejarah ini terjadi saat Mendikdasmen menyampaikan pernyataan nasional di forum internasional tersebut. Keberhasilan ini menegaskan bahwa bahasa Indonesia semakin mendunia dan diakui dunia. Sementara itu, sebagian netizen Malaysia justru dibuat panas, sebab upaya mereka mempopulerkan bahasa Melayu justru gagal, bahkan minat terhadap bahasanya sendiri di dalam negeri terus menurun. Tak perlu lama, bahasa Indonesia juga berpengaruh di Malaysia. Saya akan mengawali dengan pantun. Budaya tak benda yang telah diakui UNESCO. Bunga selasih mekar di taman, petik setangkai buat ramuan. Terima kasih saya ucapkan atas kesempatan menyampaikan pernyataan. Hadirin yang saya hormati, sidang umum ini berlangsung di tengah tantangan global seperti krisis iklim, konflik, hingga kesenjangan pendidikan, sains, dan digital yang semakin melebar. Dalam konteks ini, peran dan mandat UNESCO menjadi esensial sebagai penuntun moral dan sumber pengetahuan global yang meneguhkan nilai kemanusiaan dan perdamaian. Untuk tujuan inilah, UNESCO harus menjadi kompas etika bagi peradaban dunia. Sejalan dengan prinsip tersebut, Indonesia memandang perlu adanya perlindungan dan dukungan tanpa syarat bagi hak-hak fundamental di zona konflik, khususnya di Gaza. Di mana hampir seluruh elemen peradaban dihancurkan dengan sengaja dan terancam hilang. Kami mendesak komunitas global untuk memastikan keselamatan pelajar, pendidik, jurnalis, dan relawan kemanusiaan, serta pemulihan total fasilitas pendidikan dan cagar budaya yang rusak. Kami juga meluncurkan gerakan semesta untuk mempercepat pencapaian tujuan keempat pembangunan berkelanjutan. Yang sejalan dengan kebijakan presiden Indonesia yang memprioritaskan satu pembelajaran mendalam, yang menekankan praktik pembelajaran yang lebih berkesadaran, bermakna, dan menggembirakan, dua pengenalan kecerdasan, artificial coding, serta penguatan pendidikan karakter, tiga peningkatan kapasitas dan kesejahteraan guru sebagai agen pembelajaran, dan sebagai agen peradaban, empat. pemenuhan gizi anak sekolah melalui program makan bergizi gratis dan lima pengembangan sekolah rakyat bagi anak-anak dari keluarga miskin. Selain itu, Presiden Prabowo juga meluncurkan program digitalisasi pendidikan dan rumah pendidikan sebagai upaya memberikan layanan pendidikan bermutu bagi anak-anak di daerah terpencil. Bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO. Layaknya bahasa Indonesia ni dijadikan bahasa UNESCO tak dapat disangka lagi sebab bahasa Indonesia ni terdapat lebih 275 juta pentutur. Dan juga bahasa Indonesia ni telah dimasukkan dalam silibus sekolah dekat 52 buah negara selain daripada Indonesia. Dan sampai sekarang ni terdapat lebih kurang 105 50,000 petutur bahasa Indonesia yang terdiri daripada orang bukan Indonesia yang aktif menggunakan bahasa Indonesia dan sebenarnya usaha Republik Indonesia memartabatkan bahasa Indonesia ni telah bermula sejak tahun 1952 lagi sebagai rakyat Malaysia sebagai jiran kepada Republik Indonesia aku tupang gembira dan aku turut berbangga dengan berita ni namun persoalan dia Kenapa bukan bahasa Malaysia? Apa yang profesor ni fikir dengan apa yang aku fikir sama. Dekat mana silap dia kenapa bahasa Malaysia yang tidak dijadikan bahasa rasmi UNESCO? Korang punca dia. Tak kisahlah daripada yang duduk-duduk atas, menteri bagai apa semua, sampailah lah dekat yang bawah-bawah. Daripada kalangan pemimpin, kau tengok dekat parlimen tu, berapa kerat je yang boleh cakap bahasa Malaysia elok-elok. Yang mana yang Melayu tu, Melayu lah. Tapi yang bukan bangsa Melayu ni, Rakyat telah mula hitup di sebuah negara yang terpuluh-puluh What? Eh, dorang cakap Melayu kadang-kadang lagi bagus daripada orang Melayu tu sendiri. Lepas tu baru-baru ni kan ada content creator yang berbangsa India tu. Yang orang sendiri terkejut. Ui, dia cakap Melayu pun macam orang Melayu lah. Tak kisahlah kau ni India ke, Cina ke, Melayu ke. Bahasa Malaysia tu kan bahasa rasmi. Yang Melayu eh tak payah nak galak sangat lah. Korang pun bila jumpa Melayu dengan Melayu. Borak-borak kadang-kadang aku cucuk dia dengar kan. Murah dalam bahasa Inggeris What you know me Eh, I am you uh, What you doing you Eh, I want to drink Pada jadah apa Sebab bagi korang Cakap English ni Barulah educated Nampak bijak Cakap bahasa Melayu ni Low class Tak nampak educated Daripada pihak kerajaan sendiri pun Tak kisahlah kerajaan mana pun Ada je aku nampak Usaha-usaha nak memartabatkan Bahasa Malaysia ni Sebagai bahasa kebangsaan Tapi acu tak acu hangat hangat tai ayam kalau kau tengok dekat Indonesia ni bukan dekat Indonesia ni ada orang Melayu je ada orang Aceh je ada orang Jawa je kadang-kadang ada je yang bangsa Cina tapi bila dia orang buka mulut cakap bahasa Indonesia je memang tak ada bunyi ah, uh, bunyi macam Cina sikit ke bunyi macam India sikit ke memang bunyi bahasa Indonesia memang itulah bunyi dia jadi dalam isu ni rakyat Malaysia kau tak payah nak petikai kenapa bahasa Indonesia diangkat menjadi bahasa rasmi UNESCO Tahu ke kalau bahasa Indonesia itu diakui sebagai bahasa rasmi UNESCO? Semua orang tahulah bahasa Indonesia diakui sebagai bahasa yang ke-10 bahasa rasmi UNESCO. Tapi bahasa yang lain-lain itu, bahasa Arab, bahasa Spanyol, bahasa Rusia, bahasa Inggeris, lebih jauh lebih tinggi daripada bahasa kamu. Tapi mereka tidaklah berbangga seperti kamu berbangga. Tapi apa yang lebih merisaukan 1.3 juta rakyat di nusantara tengah Indonesia tidak boleh berbahasa Indonesia. <SILENCIO> <SILENCIO> Sebelum videonya dilanjut, jangan lupa dukung dengan cara subscribe, like, komen dan di-share. Oke, okay, gengs. Bertemu kembali setelah 60 tahun Malaysia dibentuk hubungan perpaduan antara kaum masih belum sempurna. Yang dipertanggung Sultan Ibrahim bertitah ini dapat dilihat kerana generasi hari ini masih gagal menguasai bahasa kebangsaan dan memahami budaya hidup kaum lain. Bahaya tak berpendapat antara punca gagal menguasai bahasa kebangsaan berbunca dari beberapa faktor antaranya rakyat Malaysia sendiri yang tidak mengutamakan penggunaan bahasa Melayu dalam pertuturan harian sistem merakan tidak menggunakan bahasa Melayu dalam program pengurusan resmi formal. Saya amat terasa sebagai rakyat Malaysia yang mendukung tinggi perlembagaan negara, perkara 152 yang memperuntukkan bahasa kebangsaan di Malaysia adalah bahasa Melayu namun masih ada mana-mana pihak tidak menghormati bahasa Melayu. Contohnya program-program yang sering kadang-kadang diadakan di parlimen sendiri oleh beberapa Kari buta, pihak kertas-kertas yang mentang tidak disiapkan dalam bahasa Melayu malahan saya tak benar malahan membentang yang membentangkan paper bercukap sepenuhnya berucap sepenuhnya dalam bahasa Inggeris sedangkan mereka rakyat Malaysia amat malang sebagai rakyat Malaysia yang mendukung tinggi perlembagaan negara tetapi tidak mampu mentangkan dalam bahasa Melayu justru dalam apa sahaja program yang resmi atau formal wajibkan menggunakan bahasa Melayu dalam semua sesi majlis mesyuarat di peringkat jabatan kerajaan maupun JLC mahu atau masyarakat-syarikat swasta juga diwajibkan sepenuhnya menggunakan bahasa Melayu tapi saya nak beritahu bila kawan-kawan saya dah sebut tadi, bila orang datang Malaysia, dia nak tengok Malaysia. Bila saya pergi China, saya tak mau tengok benda lain, saya nak tengok China, makanan China. Bila saya pergi Bhutan, maaf, saya pergi Nepal yang Tan Sri unjurkan bawa ni, kita pergi Nepal, kita nak tengok makanan Nepal. Pergi ke uh, Tan Sri pergi uh, apa ni Azerbaijan, kita nak rasa makanan Azerbaijan. Bila datang Malaysia, kita nak rasa makanan Malaysia. Lepas tu, kita, kita, lepas tu nak makan makanan lain pun no problem. Tapi identiti Malaysia tu kena ada. Bila datang ke Malaysia, dia nak tengok ini Malaysia. Dia tak nak datang, ini ialah negara lain. Kalau kita pergi Korea, kan kawan tersebut tadi. Pergi Korea, kita ni Korea. Kalau pergi Jepun, ini Jepun, kita tahu. Tak pula mengurangkan apa tu pelancongan kalau kita tunjukkan identiti Malaysia. Malaysia mesti dan kita tahu bahawa orang nak tengok bahasa Malaysia bahasa Malaysia ni bahasa yang mudah dipelajari kenapa kenapa kita mesti nak tukar pula ah, ni pelbagai bahasa pelbagai pelbagai budaya pelbagai itu ialah dalam erti kata pelaksanaan tapi dari segi undang-undang termaktub bahawa bahasa Malaysia adalah bahasa rasmi dan kita mesti menunjukkan identiti kita boleh antara bahasa Cina dan bahasa Tamil juga salah satu identiti Malaysia. Ni itu kita dah tahu. Arau tahu kamu tak boleh jawab. Arau sudah jam lah. Arau sudah jam. Bahasa Ita... Cina dan bahasa Tamil dan bahasa Inggeris juga salah satu identiti Malaysia. Saya saya tak bagi pun. Bye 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 bye. Jawablah Arau, jawab saja. Ya atau saja lah. Soalan so, senang. Ini identiti Malaysia tetapi kena ingat kita kena Sebelum videonya dilanjut, jangan lupa dukung dengan cara subscribe, like, komen dan di-share. Ok, gengs? patuh kepada undang-undang perlembagaan betul jadi bahasa pelbagai Malaysia, bahasa, bahasa bahasa, hari, bahasa, bahasa khabar, hari ini nampak betul, betul, orang yang menentang bahasa Malaysia betul, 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 saya tak menentang saya menghormati bahasa Malaysia menteri menteri baru keluar berita betul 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 sudah nyatakan tiada orang boleh larang kami menggunakan bahasa Arau Kampar dan juga Raup duduk saya duduk. Uh, masa dah habis semua ramai. Saya nak uh, last ke? Duduk, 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 duduk. Kelembagaan bagi lending. semua orang guna okay. bahasa lending. Melayu lending. dan juga lain-lain buat bahasa. Duduk, duduk. Pengacau, orang yang pengacau. Duduk, duduk. Arau habiskan tak akhir. Saya ucap terima kasih kepada Tan Sri Pengusi dan juga Menteri. Dan saya menyeru supaya rakyat Malaysia. Marilah kita bersatu padu dengan pendekatan bahasa. Seni mematuhi undang. Okay. Ini tak ada apa nih, jadi begaduh kita sekarang. Okay. Bahasa Indonesia berasal dari bahasa Melayu. Tapi bahasa Indonesia itu sekarang sudah berbeda dengan bahasa Melayu. Pertama dari segi status bagi bangsa Indonesia, ya bangsa Indonesia nih, status bahasa negaranya, bahasa nasionalnya itu adalah bahasa Indonesia. Bahasa Melayu adalah satu di antara 718 bahasa daerah. Oh, okay. Berarti bagi kita bangsa Indonesia bahasa Melayu adalah bahasa daerah statusnya bukan bahasa negara bukan bahasa nasional yeah. bahwa di Malaysia di Brunei itu menjadi bahasa negara menjadi bahasa nasional itu urusan mereka yeah. konstitusi mereka kita tidak akan cawe-cawe kepada mereka biarkan saja tapi bagi bangsa Indonesia kita punya bahasa negara itu bahasa Indonesia. Keberhasilan Bahasa Indonesia menjadi simbol kebanggaan baru bagi Indonesia, membuktikan bahwa budaya dan bahasa tak hanya bertahan, tapi juga berjaya di kancah dunia internasional. Dalam beberapa minggu kebelakangan ini, suasana media sosial Malaysia menjadi panas. Rakyat Malaysia mula bersuara dengan tegas mendakwa bahawa sebelum wujudnya bahasa Indonesia, bahasa Melayu dari tanah Melayulah yang sebenarnya lebih awal terbentuk, digunakan dan dikembangkan selama ratusan tahun. Bagi mereka, bahasa Indonesia hanyalah evolusi moden daripada bahasa Melayu klasik yang berasal dari rantau ini. Dan dakwaan itu semakin lantang apabila berita besar mengejutkan negara Salah seorang ahli parlimen Malaysia akhirnya tampil membuat kenyataan terbuka yang tidak pernah dijangka. Dengan wajah yang kelihatan tegang, beliau berkata, "Kita kena jujur. UNESCO sudah mengiktiraf bahasa Indonesia sebagai bahasa warisan dunia." tetapi Malaysia bahasa Melayu kita sendiri masih belum diiktiraf. Ini bukan sekadar tamparan, ini memalukan. Kenyataan itu mencetuskan gelombang besar di media sosial. Ada yang bersetuju, ada yang marah, ada juga yang bertanya-tanya, bagaimana negara yang selama ini bangga sebagai pewaris bahasa Melayu boleh tertinggal jauh apabila tiba ke tahap pengiktirafan dunia? Ahli parlemen itu menceritakan bagaimana beberapa delegasi luar negara sering menyebut bahasa Indonesia sebagai bahasa Nusantara, yang paling meluas dan paling dikenali, walaupun kedua-dua bahasa berasal daripada akar yang sama, penyebaran global, dan branding antarabangsa bahasa Indonesia lebih kuat. sehingga UNESCO memilih Indonesia sebagai penerima pengiktirafan tersebut. Dalam nada kecewa, beliau berkata, kita selalu berbangga bahasa Melayu adalah antara bahasa tertua di Asia Tenggara. Kita mendakwa ia lebih awal daripada bahasa Indonesia. Tetapi bila tiba masa UNESCO buat keputusan, Malaysia tak ada apa-apa rakyat Malaysia mula mempersoalkan kedudukan bahasa kebangsaan mereka jika benar bahasa Melayu sudah wujud ratusan tahun sebelum negara Indonesia terbentuk bagaimana pula Malaysia tidak berada dalam senarai pengiktirafan UNESCO bukankah bahasa Melayu Malaysia sepatutnya mempunyai kedudukan yang sama atau lebih tinggi Di media sosial ramai menulis dengan nada sinis bahasa kita lama tapi kenapa kita yang lambat Indonesia ada jalan dulu ada juga yang berkata kita sibuk berdebat tentang siapa yang lebih awal tetapi mereka sibuk memajukan bahasa mereka sampai mendapat pengiktirafan dunia. Pendedahan itu memalukan tetapi dalam masa yang sama menjadi wake up call Malaysia mula sedar bahawa sekadar bangga dengan sejarah tidak cukup dunia tidak mengiktiraf siapa lebih awal dunia mengiktiraf siapa lebih aktif lebih agresif lebih berpengaruh dan lebih serius dalam memperjuangkan bahasa ahli parlimen itu mengakhiri kenyataannya dengan kata-kata yang paling pedas kalau kita tidak bangkit sekarang bahasa Indonesia akan terus mendahului sebagai bahasa nusantara paling berpengaruh di dunia dan kita hanya tinggal dengan dakwaan bahawa kita lebih awal tetapi tidak ada bukti pengiktirafan antarabangsa untuk membuktikannya. Rakyat Malaysia terdiam buat pertama kali mereka merasakan realiti pahit bahasa boleh tua tetapi pengiktirafan tidak datang pada siapa yang paling awal ia datang pada siapa yang paling bersungguh-sungguh dan dalam hal ini Indonesia telah melangkah jauh Malaysia hanya mampu melihat sambil memikirkan apa langkah seterusnya agar bahasa Melayu tidak terus tenggelam di mata dunia Jika anda rasa narasi ini dan video ini membuka mata kita tekan like kongsi dan subscribe sekarang juga biar lebih ramai rakyat sedar siapa sebenarnya yang sedang mendahului dalam dunia bahasa internasional dan akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh